Dia ada cakap pasal kos rawatan untuk nak setahun sebelum perkeso, kalau dia tak tolong perkeso. Sebab saya kerja dulu lah, dia potong perkeso MPM. Bila saya sakit, saya tak daftar pun. Oh, ini company mana ni bang? Sebut mana? Apa ibu lah, Idan Yara. Idan Yara. Oh. Idan Yara. Production ke bang? Bukan, dia ranging dengan information. Oh, apa? Animation eh? Information tambah. Oh, tambah. Oh, tapi tak potong pula time tu. Dia potong lah, tengok statement kali. Tapi dalam package tu tak ada lah. Apa nama kita panggil dia? Syarikat tambak eh? Syarikat tambak. Syarikat tambak lah, tak nak mention nama. Nama, kita tak akan mention lah nama company tu. Kita akan cakap dia tambak laut. Syarikat tambak laut. Syarikat tambak laut. Oh. So abang pernah kerja tu tahun bila bang? Ingat tak? Selepas nama 2004 gitu. Haa? Lepas tu abang kerja sama berapa tahun kat situ? 2 tahun. So tapi tak potong. Tak ada. Bernama ada. Bernama saya ada. Tak. Ada pada statement gaji ke ada. Tapi bila kita berpadu kan, bila cek tak betul. Dia tak daftar. Macam IPM pun tak bayar. Kena bersama-sama lah itu teruk je lah. Macam lah IPM saja perasaan tak boleh buat apa. Tak daftar. Jadi itu yang YB kata dia akan uruskan dengan bantu. Alhamdulillah. Tapi yang tak suka lah sebab tak ni daftar. Company tu wujud lagi ke? Ya, wujud. Okay, awak ada harapan kot. Okay lah. Selain tu apa lagi bang? Ada tak YB cakap apa lagi selain nak bantu kos rawatan selama setahun tu, ada apa-apa? Apa antara perbincangan ni? Bualan-bualan ni? Besok bantu-bantu. Ke apa yang saya cakap dapat diusahakan tak? Okay. Terima kasih.